Come on, come on. Oliveira against Mateus. Hey, go! Hey, go! And the champions are in front. Udah cerita panjang, setelah cerita panjang, saya cerita sekilas aja. Assalamualaikum, Pak. Kita ambil ayat ruang daripada 2 kolam. Waalaikumsalam, Lai. Okay, apa yang patut kita buat? 2 kolam. Miro? Dalam 70 cm. Apa tu? Dalam. Bapa ada something kan beritahu Miro. Apa tu? Sebenarnya. Sebenarnya apa, Pak? Sebenarnya bapa minat. Minat apa, Pak? Jangan bapa sebut. Jangan bapa sebut. Bapa minat Liverpool. Apa yang kau lihat dalam Netflix ni? Hai.